yang dah tahu, yang belum tahu kita nak maklumkan juga. 24 Jun pada tahun 2012 di Stadium Nasional Bukit Jalil, semasa melancarkan bantuan tayar rakyat satu Malaysia ataupun Terima, Yang Berhormat Dato' Sri Perdana Menteri telah menjanjikan untuk memberikan lesen teksi individu kepada pemandu-pemandu yang terikat dengan sistem pajak dengan syarikat-syarikat teksi. Dan Perdana Menteri telah pun mengarahkan SPAD Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Darat untuk membuat kajian dan juga mengambil tindakan yang sewajarnya. Dan baru-baru ini kita dengan berita gembira 1,000 lesen teksi akan diberikan, dan ini hasil kajian dan penambahbaikan pemanduan ataupun dalam untuk golongan pemandu teksi ini. Dan saya bersama dengan Encik Abdul Halim Hussein, Ketua Bahagian Operasi SPAD bersama kita. Assalamualaikum. Selamat pagi. Terima kasih datang di Sabtu ni. Esok ada acara besar ya. Nak diceritakan sikit tentang pemberian lesen teksi individu ni. Okey. Sebenarnya kalau kita tengok target kita, sebenarnya bila Perdana Menteri pada tahun lepas memberi bantuan tayar tayar rakyat satu Malaysia, beliau ada mengumumkan tentang pengumuman model baru ataupun beralih arah daripada keadaan yang ada sekarang kepada keadaan yang lebih baik. So, jadi besok adalah harinya. Okey, kerana tujuan kita datang sini untuk mewar-warkan, menjemput semua pemandu teksi dan juga siapa-siapa yang terlibat dalam industri yang berminat untuk mengetahui perkembangan terbaik ke mana arah ahli tuju, maka besok adalah titik tolaknya. So, jadi pada hari esok, seperti yang dibitau tadi, kita akan Perdana Menteri Yang Berhormat Perdana Menteri akan mengumumkan pemberian 1,000 teksi dan juga akan melancarkan apa yang kita panggil sebagai pelan transformasi industri teksi. Kerana dalam tempoh selepas SPD ditubuhkan, kita mengambil alih fungsi mengawal industri ini. Kita mewarisi apa yang telah berlaku dalam industri, tapi dalam tempoh tersebut kita rasa kita telah cukup masa, kita telah cukup berjumpa dan juga berbincang dengan mereka-mereka dalam industri, selain daripada pemandu, pengusaha, juga mereka-mereka yang terlibat secara langsung seperti penumpang, seperti jabatan pelancongan dan sebagainya, untuk kita mereka satu pelan transformasi yang akan kita lancarkan besok oleh Yang Berhormat Perdana Menteri. Dan inilah natijah daripada kajian ini. Okey, sepanjang 3 tahun penubuhan SPAD ini, tidak ada sebarang permit dikeluarkan. Apa rasional ini sebalik tindakan tiada permit dikeluarkan langsung? Okey, semasa pengambilan SPD kepada daripada LPKP, kita memang tidak pernah mengeluarkan sebarang lesen teksi bajet, utamanya bajet lah. Bajet adalah teksi di kawasan bandar ni, melibatkan 3 bandar, iaitu Kuala Luar dekat ni Klang Valley, Lembah Kelang di Johor Bahru dan juga di Pulau Pinang. Tidak ada pengeluaran, kerana daripada maklum balas yang kita dapati mengatakan bahawa jumlah teksi di luar sana telah melebihi permintaan. Tapi pada masa yang sama, kita juga mendengar beberapa pihak yang mengatakan bahawa bila saya keluar daripada rumah, saya telefon teksi tak ada dan sebagainya. Jadi kita bagi saya sebagai pembagi SPAD, kita tidak mendengar daripada satu pihak, kita mengkaji. Jadi dalam tempoh tersebut kita telah melakukan kajian dan juga kita bukan saja mengkaji, kita mencari apakah punca sebenarnya pada masalah industri secara keseluruhan, dan juga kita tidak mengeluarkan sebarang lesen. Juga ingin saya tekankan di sini bahawa apa pengumuman yang akan dilakukan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri besok, memberi 1,000 teksi itu sendiri, bukan penambahan pada jumlah yang sedia ada. Ianya adalah recycle, apa kita panggil, kitar semula. Kerana dalam industri itu sendiri ada juga pengusaha-pengusaha yang tidak ataupun yang berminat untuk menyerahkan kembali permit mereka untuk digunakan dalam program ini. Adakah ini bermakna dikitar semula semata-mata, ataupun ada permohonan daripada individu yang belum pernah terbabit dalam sebagai pemandu teksi bersama syarikat ataupun individu, atau macam mana? Ya, betul. Jumlah yang kita tawarkan ini untuk terbuka kepada semua sebenarnya. Kita kena bersikap adil. Kita tidak boleh memilih kasih, kita buka kepada semua siapa yang layak. Jadi siapa yang memiliki lesen memandu kenderaan penumpang bolehlah memohon. Tapi bagaimanapun, sekiranya jumlah yang memohon itu melebihi apa yang ditawarkan, maka kita akan membuat saringan. Antara saringan yang mungkin saya boleh kongsikan di sini ialah kita beri keutamaan kepada mereka yang sedang memandu. Yang ada pengalaman memandu, yang mempunyai rekod pemanduan yang baik, dan juga yang betul-betul berminat. Kerana selain daripada kita memberi permit semata-mata, kita juga menawarkan beberapa program melalui transformasi industri teksi itu sendiri, seperti antaranya ialah skim pemilikan mampu milik. Sekiranya macam dulu kita bagi permit untuk mendapatkan kereta dan sebagainya, terus tanggung sendiri. Tapi kali ini dalam transformasi antaranya akan kita lancarkan besok ialah
skim mampu milik. Bagaimana pemandu tidak perlu membayar untuk mendapatkan kenderaan, bagaimana skim itu dibentuk supaya memudahkan dan meringankan beban. Ya, alhamdulillah. Memudahkan lagi menjadi pemilik teksi individu. Okey, untuk hari Ahad ni esok ni apa atur caranya? Okey, kita menjemput semua pemandu teksi di sana datang meramaikan pada jam 10 kerana kita telah menyediakan beberapa program. Okey, sebelum acara puncak nanti kita menyediakan beberapa program, antaranya ialah ada persembahan juga, ada persembahan juga daripada kumpulan jambu sekiranya untuk untuk memberi kita, sebenarnya kita merayakan. Sebab besok akan menjadikan merupakan hari yang merayakan apa yang kita panggil titik tolak kepada perubahan teksi. Jadi kita kita nak menonton teksi di luar sana gembira lah. So, jadi besok pukul 10 kita akan ada program datang dan seterusnya kita akan ada program pemberian permit teksi. Dan juga pelancaran apa yang kita panggil transformasi industri teksi. Jadi saya bertanggung tadi yang meliputi empat teras utama, iaitu antaranya pertamanya menaikkan taraf hidup pemandu. Lepas tu program kedua, teras kedua ialah mengurangkan kos operasi. Yang ketiganya ialah menjalinkan kerjasama serta kawalan selia. Kerana kita di SPAD ni, bila kita nak menguat kuasa, kita dinampak sebagai bad person, orang jahat. Sebenarnya kita cuba menjalinkan kerjasama. Bagaimana kita boleh membentuk supaya pokok kuasaan ini lebih lebih seimbang dengan sikap kerjasama. Dan juga yang keempatnya ialah kita sama-sama besok kita akan melafazkan sumpah kita, janji kita untuk menaikkan sistem teksi ini ke taraf dunia. Kerana baru-baru ini kita tengok risau kabar kita berada di di peringkat yang terendah. Dan ini sepatutnya tidak patut berlaku lah. Dan besok janji kita, kita akan mengubah janji itu berarti. Janji itu berarti. Dan kemudian akan menerima permit individu tu, syabas ucapkan. Dan janganlah kata anggap yang tak dapat tu sebab terus sebab sekarang ini pernah membaikkan transformasi dilakukan dan SPD sedang berusaha keras untuk memastikan semuanya berjalan dengan baik. Cik Halim, terima kasih sudi bersama kami. Terima kasih. All the best untuk esok. Terima kasih banyak. Cik Abdul Halim Hussein, Ketua Bahagian Operasi Suruhanjaya Penguatan Awam Darat bersama dengan kita hari ini. Dan jangan lupa esok di IPICC, Suruhanjaya International Convention Center. Datanglah awal-awal supaya tak bersesak-sesak di sana. Baik, kita nak berehat seketika. Selepas ini, bercerita tentang program Semarak Bangsawan 2013, kita ada sedikit gimmick persembahan. Terima kasih. Saksikan.